Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan selamat petang, salam pertemuan dalam program Mahsyar siri yang ke-49 bersama dengan saya Umar Aziz, pertemuan di mana kita akan berkongsi sedikit sebanyak daripada buku Mahsyar yang menceritakan tentang perjalanan kita untuk pulang menuju Tuhan, perjalanan yang melalui alam-alam yang pelbagai dan banyak perkara yang kita akan belajar dalam pertemuan selama 30 minit ini insya-Allah. Saya nak raikan dahulu kepada sahabat-sahabat semua yang berada di ruangan komen. Ahlan Azaz, terima kasih. Terima kasih banyak QPAD Kupat. Terima kasih banyak, dan juga ahlan kepada sahabat-sahabat lain yang berada di ruangan TikTok, di FB pula. Ahlan Kamiza Muhammad Amil, Ali Muhammad Razif, Fauzan Muhammad, Maznah Abu Bakar, Kamelia Maisyarah, Ayu Muhammad, Nur Hayati Sulaiman, Nurizan Muhammad, Nasim Hasanuh, Rohida Abdul Rahman, Arina Umma, Zahara Alia, Salma Uthman, Ainun Wari, Ummi Zayhadi, Indun Hashim, Jami'ah Abdul Rahman, Ramina's Kitchen, Kak Langsu, Fauzia Yunus, Ida Wahida, PKF Sadariyah, kemudian Nurizan, Azizah, Nurlida Alwi, Nur Asikin, Hajara Zai, Syed Ahmad, terima kasih banyak-banyak. Muhammad Fauzi bin Ali, Safia Sapian, Ana Sukaimi, Mahanum Haji Muhammad Shah, Zahara Alias, Fatimah Cikmat, Azimah, Siti Khadijah Nurdin, dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Apa khabar semua pada petang ini? Mudah-mudahan setiap daripada kita sentiasa berada di dalam perlindungan dan pemeliharaan Allah sentiasa. Kita nak mulakan pertemuan kita dengan kita perbetulkan dahulu niat. Moga-moga apa jua yang kita lakukan adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wad du'a'i ila al-huda wad dalalati 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Mohon dia sebaik sahabat-sahabat untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Kita telah tiba pada muka surat yang ke-169, di mana pada tajuk kali ini penulis membawakan tajuk hari kiamat, hari yang pasti. Hari yang mana pasti akan datang, hari yang mana pasti akan berlaku. Maka pada muka surat 169 ini dibawakan dua ayat Al-Quran berkenaan tentang kiamat, hari di mana akan hancur lebur alam semesta yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata penulis buku, soalan yang kita biasa dengar, bilakah hari kiamat? Dan masing-masing pada waktu itu ada yang mencari, ada yang mengkaji, ada yang pada waktu itu meneliti bilakah berlakunya kiamat. Maka penulis buku membawakan tajuk berkenaan tentang bilakah kiamat. Pernah tak soalan bilakah kiamat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pernah. Apakah jawapan Nabi? Itu yang sepatutnya menjadi pegangan setiap daripada diri kita. Kalaulah pada waktu itu ada orang kata, jomlah kita kaji pasal kiamat, bila kiamat.
Jumlah pada waktu itu kita kaji tentang bila kiamat. Nak mengkaji, nak mengambil ibrah dan pengajaran daripada tanda-tanda kiamat, maka itu tidak ada masalah. Sebab itu adalah memang Al-Quran dan juga kebanyakannya daripada hadis sabdaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi nak mengkaji bila kiamat, memberi pandangan dan andaian bila kiamat, maka jom kita lihat. Pernah tak soalan bila kiamat pada waktu itu ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka kata penulis buku, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah apabila ditanya tentang bilakah waktu berlakunya hari kiamat, yang mana dalam hadis yang panjang, hadis di mana Jibril telah datang dalam bentuk manusia dan pada waktu itu bertanya kepada Nabi beberapa soalan yang penting. Jibril bertanya tentang apakah itu Islam, apakah itu iman, apakah itu ihsan, dan antara soalan yang ditanya kepada Nabi SAW adalah, wahai Muhammad, bila kiamat? Dan para sahabat semua berada di sekeliling Nabi, dan para sahabat tak tahu itu adalah Jibril yang bertanya kepada Nabi. Maka Jibril bertanya dalam bentuk manusia, wahai Muhammad, bila kiamat? Maka bila kiamat? Maka Jibril pada waktu itu ketika mana bertanya, maka Nabi SAW bersabda, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Maka apa jawapan Nabi tentang bilakah kiamat? Maka firman Allah Subhanahu wa taala, mal mas'ulu anha. Tidaklah yang ditanya. Siapa yang ditanya? Nabi. Tidaklah yang ditanya, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi'a'lama, lebih mengetahui, minas sa'il, daripada yang bertanya. Tak ada siapa yang tahu. Nabi SAW pun tak tahu bila kiamat. Malaikat Allah, ketua para malaikat Jibril pun pada waktu itu tidak tahu bila kiamat. Dan ini bertepatan dengan ayat yang terakhir yang ada di dalam surah Luqman. Di dalam surah Luqman. Surah Luqman adalah surah yang ke-31. Maka pada ayat yang terakhir surah Luqman, pada surah 31 ayat 34, Allah menerangkan perkara yang sama. Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah. Sesungguhnya hanya di sisi Allah pengetahuan yang tepat tentang bilakah harinya kiamat. Tak ada makhluk yang tahu. Tidak ada nabi yang tidak tahu. Tidak ada rasul yang tahu bilakah kiamat. Sebab itu bila Jibril tanya kepada Nabi, Nabi kata yang ditanya pun tidak tahu, dan yang bertanya Jibril pun pada waktu itu tidak tahu bila kiamat. Adakah penting nak tahu bila kiamat? Adakah penting? Pernah Nabi SAW dalam sepotong hadis ditanya oleh seorang Arab Badui, dan pada waktu itu ditanya, wahai Muhammad, matas sa'ah, kiamat bila kiamat? Orang Arab Badui adalah antara orang yang mana dia sidah sadar ni bahasa Urdu. Dia adalah orang yang pada waktu itu orang kampung, orang yang pada waktu itu orang yang tidak ambil peduli, tidak ambil kisah tentang keadaan orang yang sekeliling. Dia tak ada segan, dia tak ada malu. Sifat dia begitu. Maka dia pun tanya kepada Nabi, matas sa'ah, Muhammad, bila kiamat? Maka Nabi SAW bertanya balik, wa ma a'datta laha. Apakah persiapan kamu untuk kiamat? Daripada sini kata para ulama, kita dah boleh belajar daripada kita nak menghabiskan masa untuk tahu bila kiamat, sepatutnya dihabiskan masa untuk membuat line start fee. Okey, kejap. Line tak elok lah. Dekat TikTok okey ke? Abang cuba guna data jap. Ahlan, bagaimana line sekarang? Adakah dah okey? Cuba buka pintu. So, guna data, wifi tak boleh. Okey, buka pintu sedikit. Terputus-putus. Tolong tengok jap, Fih. Adakah dah okey? Saya baru perasan, adakah line dah okey? Allahumma salli ala sayyidina. Dekat TikTok okey, TikTok tak ada masalah. Dekat Facebook,
cek kalau pakai data berapa kelajuan dia, dengan pakai wifi berapa kelajuan dia. Masih lagi terputus-putus. Okey. Dekat TikTok okey, tak ada masalah. Dekat FB yang ada masalah ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Putus-putus. Putus-putus Lagging. Alan-alan kepada sahabat-sahabat, nampak gayanya kita line putus-putus ni. Putus lagi. Tu wifi ke data? Tak upload dia, bukan download. Dah okey, tapi tak stabil. Alan-alan daripada Lubuk City line masih putus-putus. Dekat TikTok okey. Dekat Facebook masih putus-putus lagi. Dah okey. Adakah dah okey? Hafsah Abdul Talib kata dah okey. Bagaimana yang lain? Adakah ni dah okey? Boleh tak yang berikan maklum balas sekarang bagaimana? Dah okey dah? Dah okey. Okey, sekarang dah okey. Standby. Kalau tak ni beritahu. Buka aja Facebook. Okey, alhamdulillah dah okey. Pintu tu biar guna data aja. Okey, ahlan. Okey, alhamdulillah. Maka pernah seorang sahabat bertanya kepada Nabi SAW, bila kiamat? Bila kiamat? Soalan yang kita biasa tahu, bila kiamat? Maka Nabi SAW tanya balik kepada orang Arab Badui tadi, wa ma a'datta laha? Apakah persiapan kamu untuk kiamat? Maka daripada sini kata para ulama hadis, daripada dua jenis soalan. Soalan yang ditanya oleh Badui kepada Nabi, bila kiamat? Dan soalan yang Nabi tanya balik kepada orang Arab Badui tadi, apakah persiapan untuk kiamat? Sebenarnya kita dah boleh belajar yang mana satu penting. Adakah pada waktu itu yang penting nak tahu bila kiamat? Ataupun sebenarnya pada waktu itu yang penting adalah membuat persiapan untuk kiamat? Jawapannya adalah yang kedua. Membuat persiapan untuk kiamat adalah lebih penting daripada kita nak menghabiskan masa dan usia untuk menetapkan, untuk tahu pada waktu itu bila kiamat. Sebab kita tak akan pernah tahu. Dan ianya adalah rahsia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kadang-kala kalau kita lihat kiamat kita, iaitu kematian, adalah lebih dekat berbanding dengan kiamat yang kita sedang mencari-cari bilakah waktu dan tarikhnya. Maka sebab itu kata penulis buku, lelaki yang telah bertanya tentang hari kiamat itu adalah malaikat Jibril yang sedang menyamar pada ketika itu. Dia datang dalam bentuk manusia. Dan sebahagian riwayat menyebut Jibril kebanyakannya datang dalam bentuk Dihyatul Kalbi untuk bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata penulis, tiada siapa dalam kalangan nabi, malaikat atau manusia yang tahu bila akan terjadinya kiamat. Ianya adalah antara rahsia agung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada makhluk, tidak nabi, bahkan Nabi SAW, tidak malaikat, hatta ketua para malaikat Jibril, bahkan tidak ada manusia yang pada waktu itu mereka tahu bila kiamat. Tak ada orang yang akan tahu bilanya kiamat. Tak ada orang. Maka sebab itu, kalaulah pada waktu itu kita tertanya-tanya, kita nak mencari, sebenarnya kita pun takkan tahu bila kiamat. Kata penulis buku, hari kiamat adalah salah satu daripada hari yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang bila ia akan berlaku. Allah tak beritahu kepada manusia bila ia akan berlaku. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Kata penulis buku, apa yang penting dan yang perlu diyakini adalah cukup hari kiamat itu pasti dan tetap akan berlaku, cuma masanya tidak ada yang tahu. Maka apa yang kita nak tahu tentang kiamat? Yang pertama, kita kena yakin kiamat tu pasti berlaku. Banyak ayat Al-Quran, bahkan banyak nama-nama surah dalam Al-Quran menceritakan tentang kiamat. Banyak hadis dan sabdaan Nabi SAW menceritakan tentang kiamat.
dan banyak menceritakan tanda-tanda kiamat. Maka yang perlu kita yakin, kata penulis, adalah kita kena yakin kiamat itu pasti dan akan berlaku. Cuma, bilakah ia? Jawapannya tidak ada yang tahu. Tak ada yang tahu bila akan berlakunya kiamat. Dan ini disokong oleh ayat yang lain daripada surah Taha, ayat yang ke-15, di mana firman Allah Subhanahu wa taala, innas sa'ata atiyah akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Firman Allah pada surah Taha ayat yang ke-15, innas sa'ata atiyah, sesungguhnya kiamat itu tetap akan datang. Innas sa'ata atiyah, kiamat itu tetap akan datang. Dan adakah manusia boleh tahu bila kiamat? Firman Allah, akadu ukhfiha, aku sengaja menyembunyikan masa datangnya. Allah sembunyikan. Seperti mana tidak ada orang yang tahu banyak rahsia-rahsia Allah, maka begitu juga tidak ada orang yang tahu bilakah pada waktu itu kiamat. Allah sembunyikan. Manusia kalau sembunyi, kita masih boleh jumpa. Manusia sembunyi. Kadang-kala pasangan sembunyi duit daripada yang lain, sembunyi rahsia, sembunyi sesuatu, boleh tahu. Itu manusia yang sembunyikan. Yang pada ayat ini firman Allah, akadu ukhfiha, Allah sembunyikan rahsia kiamat daripada manusia. Kenapa Allah sembunyikan? Firman Allah Subhanahu wa taala, litujza kullu nafsin bima tas'a, supaya tiap-tiap diri dan nyawa akan dibalas akan apa yang mereka lakukan. Maka manusia, adakah dalam keadaan dia tak tahu bila kiamat? Dia tetap akan buat persediaan ataupun dia lalai dan abaikan. Ada orang kata, tak apalah, kiamat lambat lagi, nantilah buat persediaan. Maka pada waktu itu tidak boleh begitu. Maka Allah nak tengok, adakah manusia dia buat persediaan untuk kiamat, untuk hari kebangkitan, untuk bertemu dengan Allah, untuk pada waktu itu berdiri di hadapan Allah, ataupun pada waktu itu manusia terus-menerus leka dan pada waktu itu mengambil mudah peluang yang Allah berulang kali berikan kepadanya. Maka pada ayat ini jelas Allah sembunyikan kiamat daripada pengetahuan manusia, dan adanya kiamat supaya manusia itu boleh dibalas setiap perbuatan dia. Di dalam suratul Zalzalah firman Allah, perbuatan yang baik sebesar zarrah, dia akan nampak hasil dia. Perbuatan buruk sebesar zarrah, dia akan nampak hasil dia. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Pada muka surat yang ke-170, penulis buku membawakan tajuk tentang tanda-tanda kiamat. Dan ini bertepatan seperti mana pertanyaan Jibril. Bila Jibril bertanya kepada Nabi, bila kiamat? Maka Nabi berkata, aku tidak tahu, dan engkau yang bertanya pun tidak tahu. Maka bila tak tahu kiamat, maka apa yang Jibril tanya? Apakah tanda-tanda dan apakah alamat-alamat kiamat? Perlu kita faham dan ingati, tanda tidaklah menggambarkan dengan pasti bilakah sesuatu itu akan berlaku. Dia bukan pasti. Dia bukan definite. Dia bukan confirm. Tidak. Tanda adalah sekadar tanda, sebagai persediaan untuk kita. Macam contoh, pada waktu zaman COVID, orang yang batuk, orang yang selsema, itu tanda dia kena COVID. Sampaikan bila ada orang batuk pada zaman sebelum ni, semua orang takut. Bila pada waktu itu selsema, semua orang takut. Adakah semua orang yang ketika itu batuk dan selsema bererti dia kena COVID? Jawapan dia tidak. Perlu buat swab test, perlu pada waktu itu tengok. Samalah juga berkenaan tentang tanda-tanda kiamat. Bukanlah bila kita nampak je tanda kiamat, kiamat dah pasti dah, lagi beberapa tahun. Tidak. Tanda adalah sekadar tanda, tanda supaya manusia pada waktu itu melakukan persediaan, bukanlah pada waktu itu menjadikan manusia ada ketetapan, ada tarikh yang telah ditentukan
oh kiamat pada tahun ini sekian-sekian dan sebagainya. Ianya adalah sekadar tanda yang supaya kita boleh lebih berhati-hati dan melakukan persediaan yang lebih rapi untuk bersedia ketika mana datangnya hari kiamat nanti. Maka kata penulis buku rahimahullahu ta'ala, tanda-tanda kiamat. Maka persoalannya adalah, apakah tanda-tanda hari kiamat yang akan berlaku? Apakah tanda dia? Maka para ulama telah membahagikan kepada 3 bahagian. Para ulama telah memberikan kepada 3 jenis tanda. Maka kata para ulama rahimahullahu ta'ala, ada yang dikenali sebagai tanda-tanda yang kecil. Ada yang dikenali sebagai tanda-tanda yang sederhana. Dan ada yang dikenali sebagai tanda-tanda besar. Selalunya tanda besar di hujung. Tanda besar pada waktu itu adalah yang akhir. Tapi tetap kena ingat, tanda bukan nak menggambarkan pasti berlaku. Ianya adalah tanda yang menunjukkan kepada kita untuk membuat persiapan untuk dia. Maka kata penulis buku, apakah tanda-tanda kecil? Iaitu tanda-tanda yang biasa disebut sebagai tanda-tanda awal kiamat. Nanti kita akan baca apakah itu tanda-tanda kecil. Kemudian tanda-tanda kecil ini, kata penulis, keseluruhan daripada tanda-tanda ini sudah pun berlaku. Adapun tanda kecil, semuanya telah berlaku. Tanda-tanda kecil kiamat. Kemudian ada tanda-tanda yang pertengahan. Maka kata penulis buku, tanda-tanda sederhana ini juga biasanya disebut sebagai tanda-tanda pertengahan kiamat. Dan ada sebahagian tanda-tanda ini sudah berlaku dan ada yang sedang berlaku. Ini tanda-tanda sederhana dan pertengahan tentang tanda-tanda kiamat. Yang ketiga, iaitu tanda-tanda besar kiamat. Maka kata penulis buku, tanda-tanda besar ini juga biasanya disebut sebagai tanda-tanda akhir sebelum datangnya kiamat. Dan tanda-tanda ini ada yang belum berlaku dan ada yang bakal berlaku. Maka ini adalah tanda-tanda besar kiamat. Maka pada muka surat yang ke-171, penulis buku berkongsi tentang tanda-tanda kecil kiamat. Yang mana sebenarnya pada waktu itu telah berlaku pun. Ahlan-ahlan kepada, so far okey? Lain. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Kita sedang membaca buku berkenaan tentang kembara mahsyar dalam persiapan kita nak mengenali daripada hadis dan sabdaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang alam-alam yang bakal kita tempuhi. Bukan nak menjadikan kita takut, tidak. Tetapi pada waktu itu lebih bersedia, lebih pada waktu itu memahami apa yang Allah telah sediakan untuk setiap daripada kita. Dan ianya adalah perjalanan pulang kita menuju Allah, perjalanan pulang kita menuju Tuhan. Dan ianya bermula daripada persediaan yang patut kita lakukan, disusuli dengan datangnya kematian dan juga alam-alam yang bakal mengunjung tiba. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, lalu dekat Facebook so far masih jelas. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang beri gift di TikTok. Terima kasih sahabat-sahabat semua. Moga Allah balas dengan sebaik kebaikan dan ganjaran. Maka apakah tanda-tanda kecil kiamat? Maka dikongsikan beberapa, tidak semua. Antara tanda kecil kiamat adalah kelahiran junjungan mulia, kekasih Allah, kekasih kita, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pun termasuk daripada tanda-tanda kiamat. Lahirnya Nabi yang merupakan Nabi yang terakhir. Lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan khatam, penutup kepada segala kenabian. Maka itu pun adalah satu tanda daripada tanda-tanda kiamat, yang merupakan tanda kecil. Sebab itu kata penulis buku pada muka surat yang ke-171, tanda-tanda kecil diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata penulis, diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menandakan yang dunia ini sudah terlalu tua dan semakin dekat dengan hari kiamat.
Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ada bersabda dalam sepotong hadis yang sahih, dalam hadis riwayat Muslim, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu, aku telah diutusnya aku dan tempoh terjadinya hari kiamat seperti dua jari ini." Bayangkan, tak jauh pun. Jauh ke dua jari ini? Tak jauh pun. Maka lahirnya Nabi dan bakal berlakunya kiamat, sabda Nabi adalah seperti jarak dua jari ini, sangat dekat. Pada waktu tu sangat dekat. Sabda Nabi SAW, maka dalam hadis riwayat Muslim, maka baginda telah merapatkan, bukan menjarakkan, merapatkan jari telunjuk dengan jari tengah. Pada waktu tu dah sangat dekat. Sabda Nabi, aku dengan kiamat pada waktu itu seperti dua jari ini. Yang mana sangat-sangat dekat. Dan dekatnya itu dah berapa ribu tahun berlalu. Lebih daripada 1000 tahun telah berlalu. Ini pun adalah salah satu daripada tanda-tanda kiamat. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Kata penulis buku, walaupun waktu yang tinggal sebelum berlakunya hari kiamat, engkau rasakan masih lambat, ianya tidak memberi sebarang makna jika dibandingkan dengan umur alam semesta yang sudah pun berusia jutaan tahun. Ketahuilah engkau bahawa satu hari di sisi Allah bersamaan dengan 1000 tahun pada kiraan manusia. Wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Firman Allah, satu hari di sisi Allah bersamaan dengan 1000 tahun dekat dunia. Maka bila kita kata antara kita dengan Nabi SAW dah 1400 tahun lebih, sebenarnya kalau ikut perkiraan Allah, maka ianya baru tempoh sehari lebih. Pada waktu tu tak banyak masa yang berlalu. Kita kat dunia ni kira, selama dah aku hidup pada waktu itu. Tapi sebenarnya di sisi Allah, perkiraan satu hari bersamaan dengan 1000 tahun. Lalu bagaimana nanti, berapa lama kita akan berada di alam barzah? Berapa lama kita akan berada di mahsyar? Berapa lama kita akan berada memberi perhitungan dan hisab di hadapan Allah? Mudah-mudahan Allah kuatkan, istiqamahkan saya dan setiap daripada kita, mudah-mudahan insya-Allah. Maka kata penulis buku, maka Nabi adalah kelahiran Nabi, diutuskan Nabi merupakan salah satu daripada tanda-tanda kiamat yang kecil, dan telah berlalu 1400 tahun lebih, dan pada waktu itu menunjukkan dunia ni masih ada dan kita masih lagi Allah beri peluang untuk beramal dan mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dibawakan sepotong ayat daripada suratul Hajj pada ayat yang ke-47. Firman Allah Subhanahu wa taala, dan mereka meminta kepada kamu wahai Muhammad untuk menyegerakan kedatangan azab. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ah. Mereka minta je handphone. Dalam suratul Hajj, suratul Hajj adalah surah yang ke-22. Maka pada surah yang ke-22 pada ayat yang ke-47, firman Allah Subhanahu wa taala, wa yasta'jilunaka bil azab, dan mereka meminta kepada kamu wahai Muhammad untuk datangkan azab, cepatkan azab. Mana ni azab Muhammad? Datangkan azab. Itu orang-orang Mekah, orang-orang yang kufur dan ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, walan yukhlifallahu wa'dah, dan sama sekali Allah tidak akan memungkiri janjinya. Bila Allah kata akan ada azab, akan datang. Bila Allah kata kiamat pada waktu sekian, maka itulah waktu berlakunya kiamat. Firman Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, dan sesungguhnya satu hari dan hari-hari azab daripada hari-hari azab di sisi Allah
perkiraannya bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. 1000 tahun. Maka bayangkan nanti pada hari kiamat berapa lama kita perlu berhadapan dengan Allah. Bayangkan dalam kubur berapa lama. Sehari di sisi Allah, 1000 tahun hari-hari yang kita ada di dunia. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan yang lain. Terima kasih kepada semua. Jika ada yang ingin untuk membuat pembelian buku Mahsyar, boleh tekan link yang berada di ruang komen insya-Allah. Terima kasih semua. Jumpa lagi insya-Allah. Kalaulah rasa bermanfaat, mohon jasa baik untuk bantu share, kongsi dan sebarluaskan insya-Allah.